Kalau kita tengok trend semasa, SUV menjadi pilihan utama para pembeli, jauh melebihi segmen-segmen kenderaan yang lain. Malah, jenama-jenama supercar seperti Ferrari, Lamborghini, Porsche turut mengikuti trend ni just to keep up with the trend dan memenuhi kehendak pelanggan atau para consumer. Semasa Proton X50 dilancarkan, berpusu-pusu orang buat booking untuk kereta ni. Malah ada yang sanggup tunggu sampai 1 tahun. Ya, kawan saya seorang ada yang tunggu. Tahun lepas baru dapat. Lepas 1 tahun buat booking. That kind of patience, memang saya tabik spring. Persoalannya sekarang, masihkah lagi ia menjadi topik bualan hangat selepas 2 tahun dilancarkan? Masihkah lagi Proton X50 menjadi pilihan hati para consumer kita? Hello everyone, saya Shasha. Selamat datang ke channel saya. Selamat kembali ke channel saya. Yang mana tak tahu dan baru jumpa channel saya akan kongsikan pengalaman saya memandu kereta-kereta yang berada di pasaran kita. Dan hari ini bersama saya adalah anak kedua atau abangah kita, hasil perkahwinan Proton dan Geely, Proton X50. Saing-saing dengan Mazda CX-3, Toyota CHR, Hyundai Kona, Subaru XV, Honda HR-V. Ada apa-apa yang saya terlepas tak? Kalau ada, sila komen di bawah. Secara keseluruhan, design X50 ni walaupun dah 2 tahun dilancarkan, masih lagi trendy dan fresh. Apa pendapat anda? Dan kalau you guys perasan, design dia pun macam seolah-olah premium crossover. Cuba teka. Apakah itu? Okey, jom sekarang kita nak explore apa yang ada di bahagian depan Proton X50. Headlamp LED, DRL yang mana akan bertukar menjadi lampu signal. Front grille yang ada garisan merah yang Proton panggil ethereal bow. Fog lamp LED. Double front lip yang ala-ala carbon fiber. Sekarang kita pergi ke bahagian sisi kereta Proton X50. Kita mulakan dengan tayar. Kereta ni dapat 18 inci tayar dan juga tayar Continental UC6. Side mirror ada sedikit chrome dan di bawah side skirt ala-ala carbon fiber. Oh, lupa saya nak cakap, variant yang kita dapat pada hari ini, yang saya drive pada hari ini adalah variant yang paling gempak, paling tinggi, paling cukup spek apa semua, flagship. Dan dari situ sebenarnya kalau you drive kereta ni ada blackout roof, tu menunjukkan anda sedang memandu yang paling premium, yang paling gempak lah, flagship. Dan juga ada roof rail dan satu benda yang saya agak sikit ialah badge TGDI ini. Sesat sikit lah saya rasa. Ni saya rasa elok letak kat belakang cukup lah. Di bahagian belakang kereta, kita ada first, tak ada lagi logo Proton. Dia tukar kepada alphabet dan ada chrome. Taillight LED. Ada satu benda. Exhaust. Quad exhaust tailpipe. Functional. Tak ada fake-fake Diffuser ala-ala carbon fiber. Dan juga functional spoiler. Sekarang kita nak buka boot. And guys, boot dia electronic button. Tapi buka dia masih manual. Alah Proton, kalau you nak bagi elektronik, bagi je lah semua. Kata flagship. But then again, price point 100k, 100,000. Okay lah. Untuk kapasiti dalam kabin belakang, lebih kecil daripada Honda HR-V. Dalam lebih kurang tak salah saya about 100 liter. But then again, bagi saya, personal preferences lah. Bagi saya, kalau you nak compensate 100 liter yang tak mencukupi tu, kita boleh turunkan seat dan sumbatlah segala macam apa yang you nak sumbat. Proton X50 didatangkan dengan spare tyre yang kita panggil macam space saver tyre. So dalam ni complete set lah, semua ada, even emergency first aid kit pun ada. Kalau duduk melepak dekat belakang pun best untuk ketinggian saya, kaki tergantung. Jadi yes, bolehlah borak-borak dengan kawan-kawan lain, pergi camping ke apa, melepak di belakang. Dan untuk kereta ni yang saya suka adalah interior dia sebab nampak premium. How premium is premium? Jom bedah kita masuk dalam. How premium is premium?
ia dalam kereta ni sebenarnya banyak plastik komponen, tapi Proton berjaya menampakkan ia premium. Seperti yang kita tengok dekat dashboard ni, dia ada actually 3 tona lah. Merah, brush aluminium, silver like brush aluminium, ala-ala brush aluminium, dan juga the normal plastik. So dengan gabungan ni semua, gabungan pilihan warna yang tepat juga menampakkan lagi seri atau premium interior kereta. Untuk steering wheel, it's a flat bottom dan ini leather. Thank you Proton for making it leather. Butang-butang di steering wheel sangat sedap ditekan, very tactile, selesa. Dan yang paling saya hargai, ya saya tahu banyak moden kereta sekarang semuanya haptic button. Untuk aircon masih lagi butang dan juga knob. Jadi bila you tengah memandu, tak perlu nak tengok skrin tukar, terus tukar fan speed lalui knob. Untuk infotainment system, hanya flagship dan premium model yang dapat 10.2 inci skrin besar, yang variant yang lain dapat kecil sikit dalam 8 inci. The latest GKUI, namun Android Auto dan juga CarPlay tak ada dalam ni, tapi dia bagi kita untuk pakai satu app yang bernama QD-Link app, so that bila you download that app dan you boleh guna ala-ala macam Android Auto. Untuk iPhone user, yang ini yang agak annoying, yang mana okay guys, tengok saya punya phone sekarang. Tadi baru je kena lenyek dengan kereta ni, tapi masih selamat. Untuk iPhone user, you cocok USB, dia hanya mirroring apa yang you tengah program dalam you punya phone lah. So let's say if Apple Map, dia akan mirror your Apple Map. Tapi kalau yang I perasan semalam I try, kalau you lock the phone, map tu akan sangkut macam tu je. So you kena biarkan phone you unlock untuk you nampak progress map tu. So untuk iPhone user, untuk Apple user, maaflah, kurang okey. Untuk center console, susunan butang dia bagi saya cantik dan kemas. Butang-butang dia pun nampak berkualiti. Ada a few storage yang mana you boleh letak kunci, you boleh letak phone, you boleh letak card. Card slot ada 3 dalam kereta ni. You know, actually more. 1 kat tengah, 2 kat tepi, few kat atas. Yang buat saya terfikir, sekarang ada ke pakai kad lagi? Bukan semua dah digital ke? Anyway, yang agak saya kurang suka adalah tempat letak botol, sebab ia agak ketat untuk botol sekecil ini. Tapi jadi nak botol tirus macam mana tu? Di tengah, di armrest ada storage, tak besar sangat tapi memadai, sebab memang dalam Proton S50 pun banyak storage. Glove box tak besar, cukup untuk kita simpan booklet dan juga maybe nak simpan telekong ke, sejadah ke, memadai. Dan lagi satu benda yang saya suka adalah hidden compartment di bawah center console, dekat bawah ni, where you can put your phone. Tepi ni mungkin orang tak tahu nak letak apa, tapi sebenarnya you boleh letak phone. Yes, muat. Untuk iPhone XS muat. Untuk iPhone Pro Max mungkin tak. iPhone 14. Yes. Untuk air conditioning system dalam kereta ni, climate control dia hanya satu. So bila you ubah kanan, kiri akan tukar sekali ikut kanan. Bila you tukar kiri, kanan akan tukar sekali ikut kiri. Dan aircon vent ala-ala macam air jet turbine, right? Dan untuk di belakang pun dapat juga dia punya aircon ventilator sendiri. So tak perlulah orang nak berebut dengan orang depan untuk curi orang depan ni aircon. Untuk seat pula, agak okey bagi saya. Saya kurus jadi I don't feel huggable sangat lah. But decent. It's leather, PVC leather. Electronic seat. So senang untuk you ubah kiri kanan, depan dan belakang. Dan saya semestinya paling tinggi. Visibility masih okey walaupun dia paling tinggi. Dia punya landasan seat ni panjang, jadi you punya lutut tak lenguh. So ada setengah kereta dia pendek. Walaupun saya yang pendek ni pun rasa pendek, apalagi orang yang tinggi. Jadi kereta ini dia punya stretch dia panjang. Di belakang, ruangan dia bagi saya cukup luas sebab saya pun boleh silang kaki. Saya kecil je, but usually kat belakang kan either kids ataupun our parents, nenek atuk yang duduk di belakang. So memadai. Dan yang satu yang saya suka adalah floor hump dia tak tinggi, dia flat. Di belakang juga ada 2 USB port, boleh charge iPad, boleh charge iPhone, charge anything, any tablets. Aircon vent yang tersendiri, ada tempat untuk simpan barang.
Untuk para ibu bapa yang ada anak-anak kecil lagi, kat dalam kereta ni ada 2 ISOFIX point. Dan in terms of comfortable tak saya duduk dekat belakang? Selesa tak? Leather seat, jadi selesa juga. Keluasan cukup. Headrest dia boleh angkat tinggi tapi saya tak guna headrest pun. Overall, kita dah pun tengok luaran Proton X50 dan kita dah pun tengok dalaman Proton X50. Sekarang kita nak drive abangah kita. Tapi sebelum tu, hi Proton. Open the sunroof please. Okay, the sunroof has been opened for you. Barulah kita shock nak drive. Hanya flagship je yang dapat. Jom. Sekarang saya nak ceritakan sedikit pengalaman saya memandu Proton X50. Di bawah bonnet, enjin yang didatangkan adalah 1.5 liter TGDI 3 silinder yang dikombinasikan bersama dengan 7-speed DCT. Menghasilkan 177 horsepower dan juga 255 Nm of torque, yang mana kalau saya drive kereta saya sendiri atas jalan raya, kalau saya nampak Proton X50 ke, Proton X70 ke, saya bagi diorang jalan dulu. Sebab memang kereta ni laju dan pantas jugalah bila nak memotong. So dengan penghasilan power dalam 177 horsepower, saya rasa untuk pemanduan harian tu sebenarnya mencukupi. Untuk you potong orang tak ada masalah. Itu kalau you masuk sports mode, lagi dia cepat tangkap, zoom it goes. In terms of handling kereta ni, kena diingatkan dia adalah compact SUV atau SUV. Jadi bila kita ambil corner yang tajam, agak sedikit terbuai but still okay. Untuk suspension dia, bila kita jalan di atas jalan yang tak rata, penyerapan dia bagus. Cuma saya rasa when it comes to dia punya braking power, dia punya brake, bila you brake, bila mula-mula macam you rasa macam tak tangkap, tapi bila you ke dalam sikit, dia tangkap. Steering wheel dia boleh kata agak ringan, which is saya personally saya kurang suka sebab saya tak rasa betul-betul sangat feedback daripada jalan raya. Tapi untuk I tahu majority of people suka steering ringan, jadi you tak mudah penat bila you stuck in traffic jam, you dalam perjalanan jauh, you rasa senang sikit lah untuk kawal kereta. Lagi satu, NVH kereta ni, bila you duduk dalam kereta, untuk anak-anak ke siapa-siapa yang duduk di belakang, selesa lah untuk you tidur. Dia tak berapa nak bunyi sangat. Maybe bila it goes up to a higher speed macam maybe 140, 130, mungkin akan ada sedikit bunyi angin tu. Tapi bearable, masih boleh diterima lagi. Tak adalah bising sangat. Lagi satu yang saya perasan, bila saya drive at a higher speed, 130, 140, saya perasan macam ada whistling sound, macam very tiny sound datang daripada arah side mirror belah kanan. Saya tak pastilah ia mungkin QC kereta ini ataupun mungkin ia berlaku pada semua Proton X50. Kalau pemilik X50 yang lain, kalau anda ada dengar bunyi macam ni, boleh share tak komen di bawah, sebab saya tak pasti sama ada kereta ini saja atau semua Proton X50. As a daily driver atau I would say orang yang suka memandu, saya rasa kereta ni kalau saya ada extra money lah, let's say 300k saya dapat, tapi disebabkan saya a bit cheap sikit ataupun saya nak ada lebihan duit untuk belanja pada tempat lain, saya akan ambil kereta ni. Sebab apa? First, sound system dia bagi saya dah cukup okay, perfect. Ada 6 speaker. Lepas tu bila memandu, saya tak rasa kereta ni besar. Cukup untuk saya yang mana aktif, pergi beli grocery, buat all the house chores semua lah, cukup untuk saya. Space pun cukup walaupun HRV lagi besar, saya rasa cukup. In terms of comfort drive pun, bila saya masuk, saya rasa kereta ni nampak mahal. Jadi yes, I love find things in life. So yes, kereta ni dengan harga 100,000 dalam lingkungan tu. Tapi in terms of speed, kalau nak bawa laju untuk toge atau untuk pergi all the car gang punya drive, kurang suka sebab cornering dia masih tak lah sebab dia SUV. So kita faham lah. Tapi untuk daily driver, and berapa banyak laju lah you nak pergi, sebab kalau duduk KL pun memang jalan akan asyik jam. So sangat cukup. Saya akan ceritakan pasal safety feature sebab ada benda-benda yang saya rasa sangat membantu dalam pemanduan harian saya.
Disebabkan ini adalah variant flagship, jadi kereta ni ada full ADAS suite dari Proton. Yang mana kombinasi kamera 360 dan juga radar, kita dapat AEB, kita ada blind spot monitoring, reverse camera, semua ada. Tapi yang paling saya suka, yang sangat membantu dalam pemanduan harian saya adalah dia punya cruise control feature. Dan cruise control feature ada dua, ACC dan ICC. Apa bezanya ACC dengan ICC ni? ACC, Adaptive Cruise Control, yang mana bila you set at a certain speed, kereta depan dah slow down, kereta kita pun akan slowly slow down. Dan penambahan, ada stop and go. So bila kereta you stop entirely, dia akan go juga. Tolong you lah. Setengah ACC tak ada that stop and go feature, you kena tekan sikit. Untuk ICC, ICC Intelligent Cruise Control, yang mana dia akan membantu you dalam assist you punya steering. So let's say kalau you termamai ke terlentuk sikit, that micro slip which is very bad, no, ingat ni adalah bantuan saja. Dia akan bantu you untuk push you masuk balik dalam lane. So ini adalah feature yang saya rasa sangat membantu, sebab semalam saya stuck dalam jam 2 jam untuk 25 km, which is very bad in KL Friday. ACC membantu, so you tak penat sangat. Additional features untuk safety dalam kereta ni yang saya tak sebutkan lagi adalah auto park assist, lane departure warning, lane keep assist, hill hold assist, hill descent control, traction control which is normal. Dan untuk orang yang tak ada perfect vision macam saya, intelligent high beam control. Ini sangat penting, sebab bila you dalam keadaan masuk corong ke gelap ke apa, dia akan automatic buka high beam tu supaya you nampak lagi jelas. Sebab ada certain places dekat around KL ni, padahal tu cornering tu tapi tak ada lampu, dan sangat bahaya. Jadi untuk orang yang tak ada perfect vision macam saya, itu sangat best. Sekarang soalan saya untuk anda. Kalau anda nak beli Proton X50, variant mana yang anda akan ambil? Executive, Premium atau Flagship? Bagi saya, disebabkan Flagship ada sunroof, I'll straight away say yes to Flagship. Dan masih relevankah lagi design dan features yang ada pada Proton X50 selepas 2 tahun ini dilancarkan? Dan kalau tak cukup, apa yang anda nak tambah? Sebelum saya akhiri video ni features yang saya rasa saya sangat suka juga, sebab bila keluar mall atau keluar rumah, sangat mudah. No, it's not working. It's not working. It's working, guys. It's working. Ya, sebenarnya saya dah cuba banyak kali. Tak tahu ni baru okey. Why Oh, agak-agak keluar kereta, borak dengan kawan lama. Lepas tu, kereta lama dah on. Kita off kereta daripada jarak jauh. Settle. Okay guys, thank you for watching. Selamat maju jaya. Lagi 6 bulan nak habis sebelum 2022 habis. Bye. Keluar rumah kita lock. Ini sangat berguna tau dekat mall juga.